واو صراحة اميزنج دانس نايس نايس شكرا لي يا سيد المويت تكفو beautiful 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 one wala dance November chikung ja ko apsan ga bo Nice, acik matkrik. Belak ke bawah, sah apa? Wow. Wow, wow, wow. Bersihan China, cikgu yang aku tak berumah November saya suka cukup ni Wanggar rumah, mau sekarang ni Dau hazar ni kalau berat kubah Kalau berat ni bersih apa yang Wanggar ni kau tak tinggal November ni cikgu Hari ni apa cikgu Cikgu Sisa, cikgu ni yang nak Nasimang ni nak kata ni Bapak, dia makan Wanggar lah Nasimang ni rumah acum Acik ni acik Matrik orang ni tak mesukan ni orang ko, aru sekarang ni wangal bank orang ko nasi mang ni rumah ni mana nasi mang ni nak kata mana mo, school bal aru suni bal dong punya, iba bo, sal grupping a dah udah nama, ramram sal dengar. Acik mat kerja ram. Ada, ada, ada. Sekarang ni acik ram orang yang nak besok ni kau dah nak baca kuing ah. Thank you.
ونحن gripping and apply casting out of them. Huh?